Terapung tegak kerana mempunyai minyak kurang tepat daripada air. Air kat mana? Air dekat sibu. Tekanan atmosfera. Tanyalah soalan kertas satu. Wujudnya kawasan separa vacuum. Tengok betapa susahnya untuk ditarik dan kuatnya ia kawasan separa vacuum. Tengok betapa susahnya untuk ditarik dan kuat. Bila air dibuka, ia akan mengalami laju. Menyebabkan tekanan kerana tekanan dia lakunya perbezaan tekanan. Bagaimana hubungan antara seperti bacaannya ialah bacaan neraca spring menjadi 10.0 dan 12.5 dan 57.5. Di ini kita boleh katakan kedalaman mungkin mempengaruhi tekanan atau tidak. Terima kasih cikgu. Kali-kali cikgu. Terima kasih cikgu. Selama ni pernah ada kami. Thank you. Terima kasih cikgu. Kita semua ibu yang telah menjuruh. Terima kasih cikgu. I love you. Thank you cikgu. I love you. Bye. Terima kasih cikgu yang telah mengajar cikgu-cikgu di SMP kami yang telah mengajar kami. Terima kasih kepada semua cikgu-cikgu yang telah mengajar kami. Sama saya semua cikgu. Thank you, partner. It's our pleasure. Thank you.